Could I eat more? Yeah, the Linux. Something maybe. Returned. Ultra kill. Siap lagi. Baru first tu lah. Bila dia? Double kill. Ada atas kamu satu. Sharp kiri, eh bottom left, diorang nak push. Double kill. Oh.
Dekat mid lagi. Mid ni. Dia nombor 2. Bottom right. Bottom right. Mantap bos. Hey. Bila dia orang ada? Nampak satu flag pun point tak jauh saya. Depan kau ni. Satu kanan. Satu kill lagi, satu kill. Kill lah, lagi satu je. Saya nak flag kan? Okay. Budak aku ni bot ke? Pilih nombor 1. Budak tengah, budak pilih, pilih depan kita. Pilih kita. Tak ada. Team victorious.